Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini menolak saman pemula yang difailkan bekas Ketua Pengarah Organisasi Persekitaran Luar Malaysia MEIO Datuk Hasanah Abdul Hamid untuk mendapatkan hak berunding dengan peguamnya sebaik sahaja ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Ogos lalu. Hakim Datuk Nordin Hassan dalam keputusannya memutuskan isu tersebut telah diputuskan oleh Mahkamah Tertinggi Negara. Sehubungan itu, Mahkamah tiada sebarang alasan untuk menyimpang daripada keputusan yang telah dibuat Hakim Mahkamah Persekutuan sebelum ini. Hakim Datuk Nordin memaklumkan hak Datuk Hasanah untuk diwakili peguam ketika dia ditahan reman tidak berlaku serta-merta. Terdahulu, Datuk Hasanah selaku pemohon berkata beliau tidak dibenarkan berunding dengan peguamnya kerana SPRM yang dinamakan sebagai responden pertama mengeluarkan satu surat pemberitahuan bahawa hak untuk berunding dengan peguam disekat di bawah Seksyen 28A-8 dan 9. Namun, Hakim berpendapat peruntukan kedua-dua seksyen tersebut tidak bersalahan dengan undang-undang dan bukanlah suatu penafian mutlak untuk dirinya diwakili peguam. Dalam prosiding terdahulu, peguam Datuk Shaharudin Ali yang mewakili Datuk Hasanah berhujah bahawa tindakan SPRM menghalang anak guamnya daripada berjumpa dengan peguam ketika direman adalah tidak berperlembagaan. Beliau sebelum ini tidak menafikan dibenarkan berjumpa dengan anak guamnya tetapi perjumpaan itu hanya 5 minit dan diiringi pegawai SPRM dan menyifatkan perjumpaan itu bukan sesi rundingan bersama anak guamnya. Dalam prosiding terdahulu itu juga, peguam kanan persekutuan Nozilati Izhani Zainal menafikan dakwaan Datuk Shaharudin sambil menjelaskan pihak SPRM membenarkan Datuk Hasanah bertemu peguamnya ketika dalam tahanan reman. Datuk Hasanah ditahan SPRM pada 28 Ogos dan direman selama 5 hari berhubung siasatan salah guna kuasa dan penyelewengan dana pilihan raya umum ke-14.